Setelah didengar lebih jelas lagi, ternyata itu suara nyanyian Sustrini yang dia mimpi kemarin. Ana terus pandang ke arah kawan-kawan dia, tapi mereka macam tak dengar nyanyian tu, sebab mereka terlihat macam biasa je. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua, kembali lagi bersama saya Syarul. Terima kasih sebab ada klik video ni. Semoga yang menonton video ni ditambahkan rezeki dan dipermudahkan urusan dunia dan akhirat. Baiklah, dalam video kali ini saya akan kongsikan sebuah cerita daripada Abang Fidi Muhammad, dan dia ni seorang YouTuber kisah seram dari negara jiran kita, Indonesia. Banyak kisah-kisah seram dekat channel dia. Lepas ni anda bolehlah ke channel dia, dengar dia bercerita kisah seram yang terjadi dekat Indonesia tu. Bagi yang belum subscribe, sila subscribe sekarang dan tekan notification bell sekali. Dan sesiapa yang nak join grup Telegram saya sertakan link dekat description box di bawah. Sebelum saya mulakan, jom kita baca selawat dulu. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, jom let's jump to Rabab Seram. Kisah ni terjadi pada tahun 2019. Ada 6 orang pendaki yang terdiri daripada 4 orang lelaki dan 2 orang perempuan. Kita sebut saja nama mereka sebagai Anto, Willy, Fajar, Randy, Cika dan Ana. Pukul 3 petang, mereka 6 orang berjumpa dekat tempat yang selalu mereka berkumpul untuk berbincang tentang pendakian ke Gunung Sumbing. Mereka ni aktif daki gunung, dan disebabkan dah 3 bulan mereka tak mendaki, mereka pun bercadang untuk ke Gunung Sumbing. Sebenarnya dah lama mereka rancang nak ke gunung tu, tapi baru sekarang baru ada kesempatan. Setelah berbincang lebih kurang pukul 6.30 petang, mereka pun pulang ke rumah masing-masing. Dipendekkan cerita, tibalah hari pendakian. Pagi tu mereka berkumpul dekat rumah Willy. Setelah semuanya dah sampai, mereka pakai beg masing-masing, naik motor dan menuju ke base camp Gunung Sumbing via Garung. Lebih kurang pukul 10 pagi mereka sampai di base camp tu. Willy terus uruskan pendaftaran untuk daki gunung, dan boleh dikatakan Willy ni adalah ketua dalam trip pendakian ni. Sekitar pukul 11 pagi pendakian dimulakan. Disebabkan dari base camp ke pos 1 ada perkhidmatan ojek, mereka pilih naik ojek je. Boleh jimat tenaga sikit, sebab kalau naik ojek 15 minit je, kalau jalan kaki 2 jam. Bagi sesiapa tak tahu ojek ni apa, ojek ni macam Grab car lah, tapi ojek ni guna motor. Okey, kita sambung cerita balik. Lebih kurang pukul 12 tengah hari, mereka sampai di pos 1. Setelah bersiap-siap, mereka mula berjalan menuju ke pos 2 dengan posisi Willy paling depan, Randy, Fajar, Ana, Cika dan Anto paling belakang. Perjalanan menuju ke pos 2 tak ada apa-apa yang berlaku. Di sepanjang perjalanan, mereka cuma bersembang-sembang dan sesekali bergurau senda. Sekitar pukul 2 petang, sampailah mereka di pos 2. Di sini mereka buat keputusan untuk berehat lama sikit, sebab nak masak-masak makanan sambil minum kopi. Sambil minum kopi tu, mereka berbincang dekat mana mereka nak bermalam nanti, dan Willy ajak mereka untuk bermalam dekat pos 3 je. Setelah cukup berehat, mereka berkemas dan mulakan pendakian semula. Dalam pendakian menuju ke pos 3, bila sampai di kawasan yang diberi nama Engkol-Engkolan, Willy yang berjalan paling depan ternampak ada seorang perempuan yang tengah duduk di pinggir trek
Perempuan tu pakai seluar hitam dan baju putih. Rambutnya cukup panjang untuk urai dan bawa beg macam bawa beg pendaki. Willy terus bagi tahu kawan-kawan dia, dekat depan tu macam ada perempuan. Yelah, sorang-sorang pula tu. Mereka berjalan menuju ke arah perempuan tu sebab treknya menuju ke sana. Sampai dekat tempat perempuan tu duduk, Willy bertanya, "Sendiri je kak? Atau tunggu kawan?" "Tak, saya daki seorang." "Nak turun atau nak naik?" "Baru nak naik." Bila mereka dengar perempuan tu mendaki seorang-seorang, semua rasa hairan. Berani perempuan mendaki seorang-seorang Kemudian Willy cuba ajak perempuan tu mendaki sama-sama, biar ramai sikit, dan perempuan tu hanya menganggukkan kepala sambil tersenyum. Mereka pun bersalaman dengan perempuan tu sambil berkenalan. Perempuan tu cakap nama dia Sustrini. Willy tanya dekat mana dia tinggal dan dia cakap dia tinggal dekat daerah sini je. Patutlah dia berani mendaki sendiri, orang sini rupanya. Masa Ana bersalaman dengan Sustrini, dia terasa macam ada sesuatu yang tak kena. Setelah bersalaman, mereka sambung perjalanan. Sustrini berjalan paling belakang. Dalam pendakian tu, Ana pindah posisi dekat belakang Willy. Kemudian perlahan Ana berbisik pada Willy, "Will, perempuan tu pelik kan?" "Pelik kenapa?" "Masa aku bersalam dengan dia tadi, tangan dia sejuk sangat dan lembap." "Ya ke? Rasa macam biasa je." Ana terus meyakinkan Willy tentang apa yang dirasakan tu, tapi Willy menafikan hingga akhirnya Ana hanya berdiam. Di sepanjang pendakian tu, tak ada apa-apa yang aneh berlaku. Semuanya normal. Setelah berjalan di trek yang cukup menanjak, mereka sampai di pos bayangan yang disebut Seduplak Roto. Dekat sini, mereka berehat kejap untuk minum. Masa tengah berehat ni, Ana sempat toleh pada Sustrini ni yang duduk dekat sebelah dia. Dia macam tak letih pun, peluh pun tak keluar. Ana semakin pelik. Trek tadi bukan main menanjak, tapi dia ni tak letih langsung. Ana perhati Sustrini yang tengah pandang ke bawah tu. Tiba-tiba Sustrini melirik ke arah Ana sambil tersenyum sinis. Ana terus alihkan pandangan dia dan pindah tempat duduk. Duduk dekat sebelah Anto yang jaraknya cukup jauh dari Sustrini. Sebenarnya Ana nak bagi tahu tentang apa yang dia rasakan tu pada kawan-kawan dia, tapi dia batalkan dan tunggu masa yang sesuai. Setelah berehat, mereka sambung pendakian semula. Sebelum sambung pendakian tu, Willy suruh Sustrina berjalan dekat tengah, tapi dia tak nak. Dia nak juga jalan dekat belakang sekali. Sambil berjalan tu, Ana asyik fikirkan tentang Sustrini, tapi semakin dia fikir, semakin meremang pula, sebab dia teringat senyuman sinis Sustrini tadi. Selama pendakian tu pula, Sustrini hanya diam, tak bercakap walau sepatah pun. Dalam pendakian menuju ke pos 3 tu, Ana yang berjalan depan Anto tiba-tiba tercium bau yang aneh. Baunya sangat wangi, macam bau bunga melati. Tapi sekejap je, tak tahu kenapa, masa tercium bau wangi tu, spontan pandangan Ana tertuju pada Sustrini yang berjalan cukup jauh dekat belakang tu. Macam bau wangi tu datang dari arah Sustrini. Ana terus tanya Anto, "Tu, kau ada tercium bau wangi tak?" "Ada sekejap, tapi sekarang dah tak ada." "Aku rasa macam ada yang pelik dengan perempuan tu lah." "Pelik kenapa?" "Dia dari tadi diam je dan tak nak jalan dekat dengan kita." Kemudian Anto dengan Ana tengok ke arah belakang. Terlihat Sustrini tengah berjalan sambil kepala dia tunduk ke bawah. Anto bersuara, "Yelah, pelik. Tadi masa berehat, dia sempat senyum sinis dekat aku." Anto suruh Ana fikir positif je. Mungkin Sustrini ni orangnya memang macam tu. Dipendekkan cerita, akhirnya mereka sampai di pos 3 sekitar pukul 5.30 petang. Dekat pos 3 tu, suasananya sunyi sangat. Hanya ada satu rombongan pendaki lain. Itu pun jaraknya cukup jauh. Mereka pun segera pasang 2 kemah. Satu kemah untuk lelaki dan satu untuk perempuan. Sustrini pula, dia ada kemah sendiri. Lepas pasang kemah, mereka mula memasak. Masa mereka tengah memasak tu, Sustrini duduk dalam kemah dia je. Willy ajak dia join sekali, tapi Sustrini cakap nanti dia datang. Masa mereka tengah sibuk memasak tu, tiba-tiba Ana tercium bau wangi macam tadi. Spontan Ana bersuara, bau apa ni? Wanginya." Bila dengar Ana cakap macam tu, masing-masing cuba hidu. Memang betul, mereka semua tercium bau yang sama. Kemudian masing-masing cari.
dari mana datangnya bau tu. Dan setelah dicari, bau wangi tu macam datangnya dari kemah Sustri ni. Mereka fikir mungkin Sustri ni tengah pakai perfume dalam kemah tu, jadi mereka abaikan je. Ana cuba nak bagi tahu dekat kawan-kawan dia, bau inilah yang dicium sepanjang pendakian tadi. Bila dia nak bagi tahu je, tiba-tiba terlihat Sustri ni keluar dari kemah dan join sekali dengan mereka. Yang peliknya, bila Sustri ni duduk dekat mereka, tak ada pula bau wangi. Pelik. Sustri ni hanya menunduk je dan tak bersuara pun. Bila makanan dah siap, Willy ajak Sustri ni makan sekali. Tapi Sustri ni menolak. Dia cakap dia tak lapar lagi. Mereka menganggap mungkin tadi dalam kemah dia dah makan kot. Sambil makan tu, tiba-tiba bulu roma Ana meremang. Lebih-lebih lagi bila dia melirik ke arah Sustri ni yang tengah duduk diam sambil pandang ke bawah tu. Setelah selesai makan, mereka minum kopi pula depan kemah sambil bersembang-sembang. Mereka ajak Sustri ni bersembang sekali, tapi dia diam je. Kalau mereka buat lawak pun, Sustri ni hanya tersenyum sikit je. Masa tengah rancak bersembang tu, tiba-tiba Sustri ni minta diri untuk masuk dalam kemah dengan alasan nak tidur. Setelah Sustri ni masuk ke dalam kemah, Ana bersuara, korang ada rasa pelik tak dengan Sustri ni tu? Kenapa? Dari tadi dia asyik diam je, tak bercakap sepatah pun. Betul jugalah, aku baru perasan. Korang ingat tak dengan bau wangi tadi? Sebenarnya dalam perjalanan ke sini tadi, aku dengan Anto dah cium bau tu dah. Kemudian Willy suruh Ana jangan cakap bukan-bukan dan berfikir positif je. Mungkin itu memang perangai Sustri ni. Disebabkan malam semakin larut, mereka putuskan untuk tidur. Ana satu kemah dengan Cika. Dalam kemah, Ana ceritakan tentang apa yang dia rasakan kepada Cika. Tapi Cika pun sama macam Willy tadi, suruh dia fikir positif je. Ana cuba buang fikiran negatifnya terhadap Sustri ni, tapi tak boleh. Semakin nak dilupakan wajah Sustri ni, semakin terbayang dalam fikiran Ana. Sebelum tidur, Ana berdoa semoga tak jadi apa-apa pada mereka malam tu. Masa tidur tu, Ana bermimpi. Mimpinya tu macam betul dan sangat menyeramkan. Dalam mimpi tu, Ana nak buang air kecil dan dia keluar dari kemah untuk cari tempat buang air. Masa Ana keluar dari kemah tu, dia nampak Sustri ni tengah duduk dengan posisi menumpang dagu atas kedua lututnya sambil mencakar-cakar tanah dengan ranting kayu. Ana terus tegur Sustri ni, "Kak, tak tidur lagi?" Sustri ni pandang ke arah Ana dengan senyum masinis. Lalu dia menjawab dengan nada yang mendatar, "Belum lagi, saya tak mengantuk." Kemudian cepat-cepat Ana pergi ke belakang kemah untuk buang air. Dan masa dia tengah buang air tu, sayup-sayup terdengar ada suara nyanyian dari seorang wanita yang sangat merdu. Bila dah dengar macam tu, Ana terasa takut dan cepat-cepat dia sudahkan buang air dia tu. Lepas tu dia berjalan untuk masuk ke dalam kemah. Tiba-tiba Ana terhenti bila dia ternampak yang menyanyi tu adalah Sustri ni. Dia menyanyi dalam posisi macam tadi, duduk sambil mencakar-cakar tanah dengan ranting kayu. Tapi yang peliknya, kali ni Sustri ni tak pakai macam pendaki. Dia berpakaian putih lusuh dan sangat kotor. Rambutnya panjang dan kusut masai. Ana betul-betul dalam ketakutan. Perlahan-lahan dia berjalan semula ke arah kemah sambil sesekali melirik ke arah Sustriti. Dan ketika dia tengah melirik tu, tiba-tiba Sustriti menoleh ke arah Ana sambil tersenyum sinis. Cepat-cepat Ana masuk ke dalam kemah. Dalam kemah tu dia semakin ketakutan sebab suara nyanyian Sustri ni tu terus kedengaran hingga akhirnya suara nyanyian tu membuatkan Ana terlelap tidur. Pagi tu Cika kejutkan Ana dan ajak dia keluar kemah untuk hirup udara segar. Bila bangun dari tidur, Ana masih terbayang mimpi dia malam tadi. Rasa macam betul-betul terjadi. Ana tak ceritakan mimpi tu pada Cika dan terus keluar dari kemah. Dekat luar kemah, terlihat kumpulan lelaki dah bangun dan mereka macam berbicara tentang sesuatu. Rupanya mereka bercakap tentang Sustri ni. Sustri ni dengan kemah dia dah tak ada dah. Mungkin dia dah naik ke puncak dulu.
Anto bercerita malam tadi dia keluar kemah nak buang air. Dia ternampak Sustrini depan kemah dengan wujud yang lain. Ana terus tersentak sebab apa yang diceritakan Anto tu sama macam mimpi dia semalam, termasuk Sustrini yang tengah menyanyi tu. Ana pun terus ceritakan mimpi dia pada mereka semua. Akhirnya Willy suruh mereka semua lupakan kejadian ni dan anggap Sustrini dah jalan dulu naik ke puncak. Pagi ni Ana rasa lega sikit sebab Sustrini dah tak ada dengan mereka. Kemudian mereka masak-masak dan sarapan sebelum mulakan pendakian ke puncak. Lebih kurang pukul 9 pagi mereka mulakan pendakian ke puncak dan tinggalkan kemah dekat pos 3 tu. Cuma bawa apa yang perlu je. Dalam perjalanan tu tak ada apa-apa lagi yang pelik. Cuma sambil berjalan tu sesekali mereka bercakap tentang Sustrini. Tapi semakin mereka bahas tentang Sustrini, semakin meremang pula. Akhirnya mereka sepakat untuk tak membahasnya lagi. Setelah lama berjalan, akhirnya mereka sampai di puncak buntu Gunung Sumbing. Mereka seronok sangat sebab misi pendakian kali ini tercapai. Setelah puas berehat atas puncak, mereka kembali turun dan sampai dekat pos 3 sekitar pukul 3 petang. Sambil berehat dan kemas apa yang patut, Willy bersuara, dekat puncak tadi aku tak nampak pun Sustrini. Yelah, mungkin dia ke puncak Raja Wali kot. Betul juga kan? Mereka beranggapan macam tu sebab trek Gunung Sumbing via Garung ni ada 2 puncak, iaitu Puncak Buntu dan Puncak Raja Wali. Kemudian Ana minta pada mereka supaya tak bercakap tentang Sustrini lagi sebab dia masih ketakutan walaupun cuma dengar nama dia je. Lebih kurang pukul 5 petang, setelah berehat dan kemas kemah, mereka pun bergegas turun. Dalam perjalanan turun di kawasan Seduplak Roto, tiba-tiba Ana tercium bau yang sangat hanyir, macam bau darah. Dia tanya pada yang lain, mereka pun sama tercium juga. Di sepanjang perjalanan, bau hanyir itu masih terus tercium dan Ana mula rasa takut. Hari dah semakin lewat petang. Sambil jalan, Ana terus berdoa dan sesekali dia perhati keadaan sekitar. Tiba-tiba bau hanyir perlahan-lahan hilang bila sampai dekat tempat mereka jumpa Sustrini kemarin. Dekat sini Ana mula rasa tenang sikit dan terus berjalan hingga sampailah mereka di pos 2. Mereka sampai situ lepas maghrib. Kemudian Willy ajak mereka berehat kejap. Lepas berehat, Willy bangun dan mengamati kawasan sekitar. Willy bersuara, apa pun yang terjadi, jangan lari. Kita jalan rapat-rapat, jangan berpisah. Bila dengar Willy cakap macam tu, Ana mula meremang. Tiba-tiba mereka semua tercium bau yang sangat wangi. Masing-masing saling berpandangan dan Willy bagi isyarat untuk tinggalkan pos 2 dengan segera. Tak lama lepas tinggalkan pos 2 tu, Ana yang berjalan dekat tengah, sayup-sayup dia terdengar macam ada suara wanita ketawa. Terus dia tanya kawan-kawan dia, korang dengar tak? Ada suara perempuan ketawa. Serentak kawan-kawan dia berhenti dan pasang telinga. Tapi suara ketawa tu dah tak kedengaran lagi. Willy bersuara, mana An? Tak dengar pun. Dah tak ada. Tadi sayup-sayup aku dengar. An, kalau kau dengar atau ternampak apa-apa yang tak logik, diam je. Ana mengangguk. Kemudian Willy ajak mereka sambung perjalanan. Ketika mereka lalu di kawasan yang rimbun, entah kenapa tiba-tiba Ana rasa meremang sangat. Tapi bila teringat kata-kata Willy tadi, dia diamkan je. Tak lama kemudian, Willy yang berjalan dekat depan tiba-tiba bagi arahan supaya mereka semua berjalan perlahan-lahan. Dia macam nampak ada sesuatu yang tak kena. Mereka semua hanya menurut. Setelah beberapa meter berjalan, sayup-sayup Ana terdengar macam ada suara nyanyian khas Jawa. Setelah didengar lebih jelas lagi, ternyata itu suara nyanyian Sustrini yang dia mimpi kemarin. Ana terus pandang ke arah kawan-kawan dia, tapi mereka macam tak dengar nyanyian tu sebab mereka terlihat macam biasa je. Suara nyanyian tu semakin lama semakin jelas kedengaran, macam datangnya dari bawah. Tiba-tiba Willy yang berjalan dekat depan beristighfar dengan kuat. Astaghfirullahalazim. Mereka semua terkejut dan berhenti. Fajar bersuara, kenapa Will? Korang semua jangan lari Kita jalan perlahan-lahan macam ni. Dan ingat, jangan tengok ke arah kanan. Keadaan jadi sangat menyeramkan. Ana tertanya-tanya, kenapa Willy tiba-tiba cakap macam tu? Mereka semua teruskan perjalanan. Disebabkan perasaan ingin tahu membuat-buat dalam diri Ana. Sambil berjalan tu, Ana curi pandang ke arah kanan.
Dan terlihat dengan jelas satu penampakan yang sangat menyeramkan. Dekat sebatang pokok terlihat ada sosok perempuan yang tengah duduk atas dahan dengan posisi kakinya terjuntai ke bawah. Dan sosok perempuan itulah yang menyanyi dari tadi. Cepat-cepat Ana alihkan pandangannya dari perempuan tu. Mereka terus berjalan perlahan-lahan, dan ketika sampai dekat pokok, sosok perempuan tu bertinggik. Willy menundukkan badan macam bagi salam. Pokok tu kat sini. Setelah lama berjalan, suara nyanyian tu dah tak kedengaran lagi, dan mereka cepatkan langkah supaya segera sampai ke bawah. Sekitar pukul 8 malam, akhirnya mereka sampai di base camp. Mereka semua masih dalam ketakutan lagi, terutama sekali Ana. Lepas selesai urusan dekat base camp tu, mereka ambil motor masing-masing dan bergegas pulang. Dalam perjalanan pulang, mereka singgah di sebuah warung kopi pinggir jalan untuk bercerita tentang kejadian tadi. Di warung kopi tu, Willy bercerita pada mereka semua. Selama perjalanan turun tu, mereka diikuti oleh sosok kuntilanak. Sebab tu dia suruh jalan rapat-rapat. Ana pun cakap mungkin sosok kuntilanak tu adalah wujud asli dari Sustrini, sebab terdengar dari suara nyanyian dia. Anto pun beranggapan macam tu sebab masa jalan turun tadi, dia nampak kuntilanak tu tengah bertinggi atas pokok. Dan dalam perjalanan turun tadi, mereka semua pun dengar suara nyanyian tu tapi memilih untuk diam. Pendakian ke Gunung Sumbing ni merupakan pendakian paling menyeramkan bagi mereka, dan nasib baik sosok kuntilanak tu tak ganggu mereka dengan teruk. Dan kejadian ni tak membuatkan mereka serik untuk mendaki gunung lagi. Cuma lepas ni mereka akan lebih berhati-hati, terutama sekali dengan kata-kata. Okey, itu dia cerita daripada Abang Fidi. Saya ni kaki camping juga dulu. Memang dalam hutan ni macam-macam ada. Jadi sebelum masuk hutan tu, seeloknya kita baca doa lah dulu. Tak kira lah pergi mana-mana pun, kita baca doa. Semoga Allah lindungi kita. Kalau anda ada kisah seram yang nak dikongsikan, boleh emailkan ke alamat email di bawah. Jangan lupa like, komen dan share video ni. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Saya Syarul. Assalamualaikum. Adios. Sekitar pukul 11 pagi, pendakian dimulakan. Disebabkan base camp Ana terus meyakinkan Willy tentang apa yang dirasakan tu. Tapi Willy menafikan hingga akhirnya hanya Ana perhati Sustrini yang terengah. Bila makanan dah siap, Willy ajak Sustrini. Mungkin itu memang perangai Sustrini. Ana cuba buang fikiran negatifnya terhadap Sustrini, tapi tak boleh. Semakin Sustrini. Kemudian cepat-cepat Ana pergi ke belakang kemah untuk buang ambil. Kemudian cepat-cepat Ana pergi ke belakang kemah untuk buang hajat.